drama yang tercalon dalam Anugerah Screen 2010. Rapun degil, pergi masuk tidur. Tak macam itu, perlukan perhatian, Bang. Dari dulu lagi Mak dah cakap, Faiz tu banyak masalah. Apa salahnya kalau Abang beri perhatian pada Faiz? Jangan cerita hal Faiz kat orang luar. Akak cuma nak Halim terima Faiz. Faiz anak dia. Mashita, 21 November, Ahad 9 malam, Anugerah Screen 2010, menemui anda, eksklusif hanya di TV3.